Jangan tinggal kan ya. Bomong ngejar aku kan. Apa mak slow kan? Kita rider slow. Dia orang semua rider pun power. Orang tak nak kawan kita juga. Macam tu lah. Dia kalau boleh dia tinggal kita supaya kita tak kayuh dengan dia lah. Nice one. Oh, acak laju. Oi, semua feature baru. Sorry. Cuba je lah. Oh. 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 Hey. Okay. Okay. Hey. Terabur gua. Tak boleh bro. Kena tinggal. Lain bersepah. Dulu kami laju. Ni lah padah eh. Kena titik lah eh. Bersepah. Haa. Haa.